Eh, beliau kan tiga nyuwe. Mesti ke. Iya, program lagi one. Kalau dia bukan dia siapa? Mesti pakai. Bukan tuan, tapi bahasa sam sam na. Nih kalau tu sam ni kot. Bah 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 bah. Cakap lagi lah ni. Jadi dah terlalu ngajeng, dah pernah jumpai lah, mana update na? Jom. Baik baik baik.